Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, lebih dulu sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita dapat berjumpa seperti biasa dalam satu majlis ilmu, ya. Mudah-mudahan Allah SWT memberkati dan memberi keampunan kepada kita dan ditempatkan kita semua bersama-sama dengan orang yang mendapat keampunan di akhirat nanti, insya-Allah, tuan-tuan. Pagi ini, tuan-tuan, saya terlebih dulu nak minta maaf, ya. Nanti nak bercakap pasal bab korban. Kita nak menghadapi korban, ya, pada 10 Zulhijjah, ya. Walaupun korban ni kita setiap tahun kita lakukan, ya, elok kita kembali selalu ingatkan, orang kata, ya, selalu kita ingatkan, tengok kembali, ya, perkara-perkara yang ada kaitan dengan korban, yang mudah-mudahan dapat kita kemaskinikan, ya, ibadah kita dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala amalan kita, insya-Allah. Kurban, tuan-tuan, daripada perkataan kurban, hampir. Siapa yang berkorban, yang menyembelih binatang yang ditentukan, maka ini artinya menghampiri Allah SWT, mendekati, mentakarrub, ya. Baik kurban, ya. Ya, kurban ni sebagaimana kita tahu adalah daripada peristiwa Nabi Allah, ya, Ibrahim dengan anak dia Nabi Ismail, ya. Baik, kurban, apa yang dimaksudkan dengan kurban? Dia kata, ya, kurban ialah haiwan yang disembelih kerana ibadah pada hari raya Adha, hari raya haji, dan hari-hari tasyrik, iaitu pada 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Ini hari-hari kita jembelih, ya, berkorban, ya. Jadi kurban ni, ya, maksudnya ada binatang, ya, ada binatangnya, ada haiwannya, ya, bila dilakukan pada 10 Zulhijjah, ya, dia kata, dan 11, 12, 13 hari tasyrik, ya. Jadi bila berlaku saja, maknanya antara binatang dengan hari yang menepati hari yang tersebut, maka itu dikatakan kurban, ya, berkorban. Baik, itulah hari yang dimaksudkan, ya. Apa hukum korban, ya? Apa hukum orang berkorban ni, ya? Berkorban, orang menyembelih binatang, ya. Unta, lembu, lagi apa, tuan? Kerbau, ya, kambing, biri-biri, ya. Orang tanya, rusa tak ada ke, Ustaz? Tak ada pula dalam kitab tertulis rusa, kan? Pelanduk, kan? Ya, binatang halal, ya. Cuma dalam kitab disebut unta 5 tahun, kerbau, lembu 5 tahun, kerbau, lembu 2 tahun, kambing 2 tahun, dan biri-biri 1 tahun. Tapi kalau dah 6 bulan umur dia, tumbuh gigi, boleh dikorbankan. Ya, itu binatang-binatang yang boleh dikorbankan dan umur-umur mereka, ya. Jadi unta ni lama sikit lah, ya. Dia kata 5 tahun sebab badan dia besar, kan. Baik, hukum korban ni, tuan-tuan, yang selalu kita buat ni ialah sunat muakkad. Sunat muakkadah. Sangat dituntut, ya. Kalau sunat ni dia hampir kepada wajib. Kalau makruh tu hampir kepada haram. Makruh tahrimah dia panggil. Sunat muakkadah, hampir wajib, ya. Makruh tahrimah, dan atas lagi kalau melampau sangat, orang kata jadi haram lah. Itu antara dua, ya. Setiap sunat bila kita tinggalkan, makruh. Bila makruh kita tinggalkan sunat, ya. Dia berdua-dua tu berlawan, ya.
Okey ya, jadi hukumnya sunat muakkadah bagi orang yang mengerjakan ibadah haji dan bagi yang lainnya. Baik orang di sana sedang ni di Makkah tengah berpusu-pusu ya. Orang ramai kan nak menanti itu 9 Zulhijjah ya, hari hukum ya. Dan insya-Allah tahun ini tengoklah kalau tak ada berubah, orang kata kita raya mana 10 hari Ahad, 10 Zulhijjah, hari tasyriknya hari Sabtu lah kan. Ya. Baik ya, bila hukum kurban itu menjadi wajib. Ini wajib pasal sunat ni tuan-tuan ya. Kurban wajib, kurban sunat. Di dua perbezaan ni tuan-tuan ya. Wajib ni mesti. Kalau sunat ni tak apalah kan, buat dapat pahala, tak buat tak ada pula kena dosa, orang kata kan, tidak diseksa. Itu pengertian sunat ya. Ia menjadi wajib apabila ia dinazarkan, diniatkan, dinazarkan, dikasat, diniarkan sebelum sembelih. Ya, ia menjadi wajib apabila ia dinazarkan seperti orang berkata, bagi Allah atasku bahawa aku perbuat kurban dengan ini binatang, maksudnya jadi wajiblah. Atau apabila ia pada hukum nazar seperti orang kata aku jadikan ini kurban ya. Dan jika orang berkata ini juga ya, ini kurban, maka jadilah wajib kurban, artinya sebelum disembelih ya. Jadi katakan lembu, katakan 2 tahun, 1 tahun 6 bulan ataupun sebelum sampai masa kurban itu dia sudah niat, ini nak aku jadikan kurban, maka jadilah dia katakan kurban tu kurban wajib. Jadi tiap-tiap kurban wajib ni daripada nazar, ya. Itu satu ya. Jadi kalau katakan tiba-tiba dia nak sembelih, dalam bab ini kita tengok nanti ya, tiba-tiba ketika itu dia kata aku berkorban ni, kata dia nak berkorban wajib, maka di situ tidak dikatakan korban wajib sebab dia tidak daripada nazar ya. Itu dia ya. Jadi korban wajib ni daripada nazar ya, satu ya. Jika korban itu wajib, adakah harus daging korban itu dimakan oleh orang yang berkorban? Kadang-kadang dia pakai hentam ya. Dia pakai makan dia. Dia berkorban daripada nazar. Tadi sembelih sampai masanya 10 Zulhijjah. Ini orang yang berkorban ni. Boleh tak dia makan daging tu? Ya, dia kata ya. Jadi jika korban itu wajib, adakah harus daging korban itu dimakan oleh orang yang berkorban? Jawabnya haram bagi orang yang berkorban itu makan daripada daging korbannya yang wajib itu. Tak boleh makan, tak boleh sentuh. Kau tengok dalam bab ini juga, dianya, isterinya dan siapa saja tanggungan bawahnya yang diberi nafkah, jangan disentuh, tak boleh disentuh. Kalau disentuh kena ganti. Ya, tiba-tiba dimasaknya 0,5 kilo, apa betul kan? Baru dia sedar ya, maknanya dah ni daging wajib, daging korban wajib tak boleh. Tapi dah masak dah makan dah ya, buat sup dan sebagainya kan, berapa 0,5 kilo beli, pergi kedai, pergi pasar beli 0,5 kilo, ganti sedekah pada fakir miskin ya. Itu dia, ini korban wajib ya. Jadi dia kata haram orang yang berkorban itu makan daripada daging korbannya yang wajib itu. Ingat, korban wajib daripada nazar ya. Adakah menjadi korban wajib jika orang berkata ketika ia menyembelih, atau dia ketika dia menyembelih tiba-tiba dia berniat, apakah itu jadi korban wajib ya? Dia kata walaupun disebutnya bismillah, Allahumma hazihi udhiyati fataqabbal minni ya, ketika nak sembelih itu apakah itu jadi korban wajib? Dengan nama Allah, ya Allah ini ialah korbanku, maka terimalah daripadaku. Apakah itu jadi korban wajib? Dia kata artinya dia tidak ada pada nazar, maka tidak menjadi kurban wajib kerana ia berkata sedemikian adalah dikasatkan tabaruk, pengambil tabaruk kita katanya ya. Jadi kembali kepada bismillahirrahmanirrahim, kita amalan hendaklah kita mulai dengan bismillah ya, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengambil tabaruk ya, barakah ya. Jadi tidak dijadikan kurban wajib begitu gitu sebab dia kena daripada nazar ya. Itu wajib ya. Baik ya.
Jadi dia kata tidak menjadi kurban wajib kerana ia berkata sedemikian adalah dikasatkan tabaruk ataupun mengambil barakah dan kata-kata yang demikian. Itu dia maksud pengertian yang dikatakan kurban wajib daripada nazar, ya, jadilah wajib, ya. Kemudian berbeza dengan kurban sunat kita ini, ya. Kita kurban sunat kita ini dipanggil sunat muakkadah, ya. Baik, ya. Waktunya bilakah masuk waktu melakukan kurban tu? Biasalah kita dah tahu semua ni kan. Masuk waktunya apabila naik matahari 10 Zulhijjah dan sesudah berlalu masa dapat dikerjakan di dalamnya 2 rakaat sembahyang hari raya dan 2 khutbah yang ringan bagi keduanya. Kena sembahyang dulu, kena baca dengar khutbah dulu. Jangan sembahyang, dia orang baca khutbah dia cabut. Pergi tempat lain pula. Pergi buat kerja lain, jangan. Itu rukun. Ya. Jadi kena dengar sehabis, kena habis sampai khutbah selesai. Ya. Jadi biasanya bila khutbah habis selesai tu biasanya matahari sudah berada segalah dah kan. Maka ketika itulah waktu yang dibolehkan kita berkorban. Ya, masuk waktunya apabila naik matahari 10 Zulhijjah, artinya sekadar segala, dan sesudah berlalunya kena sembahyang dulu, ya, masa dapat dikerjakan di dalamnya 2 rakaat sembahyang hari raya dan 2 khutbah yang ringan bagi keduanya. Jangan disembelih sebelum sembahyang. Lepas sembahyang subuh jangan kita sembelihlah. Cepat sikit, kita banyak hair hari ni. Dia banyak hair kata dia, tuan-tuan, ya. Jadi ini bukan tidak dikatakan jadi korban, ya. Itu makan saja ajalah. Ya. Itu masa, ya. Sampai bilakah berakhirnya waktu melakukan korban? Sampai bilakah berakhirnya, ya, waktu melakukan korban itu? Berakhirnya melakukan korban itu ialah dia kata hingga terbenam matahari pada 13 Zulhijjah. Ayatnya hingga terbenam matahari, masuk maghrib. Ya, jadi sebelum maghrib lah, ya. Jadi masa dia nampak matahari tu masih boleh lagi kan. Itu maksudnya kalau ikutkan ayat sini hingga terbenam matahari. Itu maknanya terbenam tapi dah, ya. Jadi lama kan, 10 Zulhijjah, 11, 12, 13 hari tasyrik kan. Takkan tak boleh sembelih 3-4 hari kan. Jangan leka-leka. Nanti dulu, besoklah. Jadi dia ada, nanti dia kena qada, ya, sebab betul korban wajib ni kalau dia tak sembelih dalam waktu itu, lepas saja habis waktu masuk katakan matahari, maka dia kena sembelih juga, dan sembelihan dia jadi sembelih qada, sembelihan qadaan, ya, kerana dia wajib. Itu dia, ya. Tapi kalau yang korban sunat ni, dia tak ada apalah. Jadi orang kata sunat gitu je lah, ya. Sebab yang wajib ni dia ada kaitannya, ya. Baik. Bila waktu yang afdal sembelih, ya. Waktu yang afdal ialah dilambatkan korban itu hingga berlalu masa masuk waktunya dan matahari itu berada pada kadar segala. Ialah kita dah sembahyang, ya, dengar khutbah, biasanya sembahyang pukul 8 ataupun 8.30 kan. Jadi habis khutbah tu biasanya matahari dah naiklah kadar segala kan. Masa itulah dia katakan waktu yang afdal, ya. Waktu yang afdal. Jadi sembahyang dulu. Jadi kita sembahyang raya ni sembahyang dulu baru khutbah. Kalau jemaat khutbah dulu. Ya, jemaat khutbah dulu baru sembahyang. Ya. Okey, ya. Adakah memadai kurban itu jika ia dilakukan sebelum masuk waktunya atau sesudah luput waktunya? Ini tadi, ya. Sebelum, lepas subuh, sebelum apa lagi dah orang kata, dah disembelihnya, ataupun habis waktu, terbenam matahari, masa itu disembelih. Apakah itu memadai ataupun sah? Maksudnya tidak memadai, dan sembelihan itu bukan korban namanya. Baik awal ke sebelumnya ataupun habis lepas waktunya tidak dinamakan korban, ya. Korban tidak dikatakan korban. Pastikan waktu yang tertentu.
Kecuali jika kurban yang dinazarkan tadi, kurban wajib ya. Tengok ya. Kecuali jika kurban yang dinazarkan dan dilambatkan sembelihnya, terlambatlah maknanya sembelihnya hingga keluar waktu. Waktu ini dah masuk matahari. Dah masuk maghrib lah. Ya, masuk maghrib lah. Jadi hingga keluar waktu wajib itu, kemudian kurban itu juga hendaklah disembelih. Sesudah luput waktunya, maka jadilah kurban itu kurban qadha. Ini kurban wajib yang daripada nazar. Pastikan ini kurban wajib kan, kurban nazar, kurban sunat ya. Kurban wajib jaga sikit ya. Dia kena, orang kata banyak benda yang orang kata kena berhati-hatilah. Itulah maksudkan ya. Itu dia kata kecuali jika kurban yang dinazarkan dan dilambatkan sembelihannya, keluar waktu, lepas waktu, tertenggelam matahari, dah masuk maghrib, umpama katakan sudah tak sembelih. Oh, ini kurban wajib. Baru teringat dia kurban wajib daripada nazar dulu. Dia bernazar dulu. Jadi sembelih juga. Dia kena sembelih juga, dan kita kerana benda itu wajib, maka kerana dah habis masa, jadilah dia katakan kurban qadha. Ya, qadhaan. Itu kurban wajib. Baik. Apa hukumnya melambatkan sembelihan kurban yang wajib daripada waktunya? Saja dilambat-lambatkan. Dilambatkan. Esoklah. Petang nantilah. Bila lambat lagi, tasyrik lambat lagi. Saja dilambat-lambatkan. Perbuatan melambat-lambatkan tu, ya, haram. Haram. Ulama fiqh kata haram, ya, dalam kitab ya. Orang yang melambat-lambatkan sembelihan kurban wajib tadi, ya. Perbuatan melambat-lambatkan tu, ya. Satu, yang keduanya dah lepas masa pula, jadi qadhaan pula, ya. Itu kurban wajib ya. Okey ya. Kemudian apa tuan? Haiwan pula, binatang ya. Apa dia binatang yang boleh dijadikan kurban? Ya, apa binatang yang boleh dijadikan kurban? Binatang yang boleh dijadikan kurban itu ialah unta yang telah berumur 5 tahun. Unta 5 tahun. Ya. Dia besar sikit ya. Kemudian lembu, kerbau yang telah berumur 2 tahun. Kita di sini biasa lembu kan. Lembu kan. Orang kata orang Kedah banyak berkurban kerbau kan. Orang kata lah kan. Bagian Kedah sana orang kata lah ya. Itu kerbau, lembu ya. Tak tahu siapa yang makan daging lembu dan kerbau ni, tahulah beza rasa dia kan. Ya, itu binatang yang dikatakan dikorbankan. Kemudian kambing yang telah berumur 2 tahun. Kambing 2 tahun ya. Itu satu lagi tadi biri-biri. Biri-biri. Ya. Biri-biri yang telah berumur 1 tahun atau telah bersalin 2 gigi hadapannya sesudah ia berumur 6 bulan. Jadi setahun, tapi terlebih 6 bulan keluar gigi dia. Ya, biri-biri ya. Bila sampai 6 bulan keluar gigi, katakan boleh sembelih, boleh jadikan kurban. Ya, itu biri-biri ya. Ni kambing 1 tahun, lembu kerbau biasalah 2 tahun kan. Unta 5 tahun. Hanya ilmu ya. 1 ekor unta atau lembu atau kerbau bagi berapa orang berkorban? Itu biasalah ya. 7 orang ya. 1 ekor unta ya atau lembu atau kerbau adalah bagi 7 orang yang berkorban. Dia tak sebut kambing, dia tak sebut biri-biri kecil. Nak naik 7 orang macam mana? Kesian kawan tu. Ya tak? Ya, unta ya, lembu, kerbau ya, 7 orang lah ya. Okey, 1 ekor kambing atau biri-biri bagi berapa orang yang berkorban? Tadi ya, itulah ya. 1 ekor kambing atau biri-biri adalah bagi seorang yang berkorban. Kambing biri-biri ya. Yang tadi boleh berkongsi. Boleh berkongsi 7 orang, ya. Ya. Kau nak rasakan nak naik kereta besar, lori ke ataupun kereta canggih-canggih, masuk bahagian pada unta. Besarlah. Tapi kalau lembu, kerbau, biasalah ya.
Jangan pula biri-biri pula orang kata naik 7 orang. Ataupun kambing ya. Kecil kesian kawan tu. Ya, dia 1 orang, 1 ekor 1 orang ya, kambing dan biri-biri ya. Okey, mana yang lebih afdal berkorban 7 ekor kambing bagi 7 orang berkorban? Seekor seorang. Ada 7 ekor kambing, ya, ada 7 ekor ada 7 orang. Daripada dia kata berkongsi 7 orang pada seekor unta atau lembu atau kerbau. Mana yang lebih afdal? Ya, jadi kita sini biasa berkongsi kan, lembu 7 orang. Kalau kerbau jaranglah kan. Lembu 7 orang, kan. Baik, ada pula kita dah pakai ada 7 orang dan ada pula kambing kita kan 7 ekor. Seekor seorang. Ni antara dua ni, yang mana afdal? Ya, kita seorang-seorang tu ke, seekor seorang tu ke, ataupun kita berkongsi. Jadi dalam kitab ni dia kata lebih afdal berkorban 7 ekor kambing bagi 7 orang yang berkorban. Ambil 1 seorang. Lebih afdal. 1 seorang. Itu afdal. Ya. Daripada berkongsi 7 orang pada seekor unta atau lembu atau kerbau. Seekor seorang itu lebih afdal lah. Kalau ada 7 ekor dan ada 7 orang. Bang, ada 7 orang ni nak korban, dah ada 7 orang. Kami dah 7 orang nak cari lembu kata dah. Ya, nak cari kerbau. Nak korban tekan. Tiba-tiba ada orang, ada pula ni kambing 7 ekor. Ini antara dua ni. Maka ambil yang kambing. Kalau nak kan afdal lah. Kalau nak kan afdal, ambillah kambing seekor seorang. Itu pada hukum ni ya. Itu dia kata lebih afdal berkorban 7 ekor kambing bagi 7 orang yang berkorban daripada berkongsi 7 orang pada seekor unta atau lembu atau kerbau. Ya, ini ilmu ni. Nanti orang tanya tak? Adakah harus jika 7 orang berkongsi pada seekor kerbau itu bersalahan kasat niat mereka lain? Tak sama. Ada nak berkorban, ada nak buat akikah, ada nak buat berniaga dan seterusnya. 7 orang dalam 1 ekor kambing atau 1 ekor lembu tu. Boleh tak? Dia kata boleh tak? Tu dia. Mudarat tak bagi orang yang berkorban tu? Ya, adakah harus jika 7 orang berkongsi pada seekor kerbau itu bersalahan kasatnya? Niatnya. Jadi dia kata memadai, boleh. Dengan cara macam mana dia kata? Hukumnya adalah memadai dan sah korban itu seperti setengahnya berniat nak berkorban, setengahnya berniat nak buat akikah, setengahnya nak berniaga dan seterusnya. Boleh tak cukup 6 orang. Seorang lagi. Ada seorang lagi nak 7 orang. Dia. Ya. Dia kata apa di sini kan? Walaupun salah seorang daripadanya kafir zimmi. Sebelah rumah ada acung. Situ ada orang Masami. Ya, kafir zimmi ni kafir yang baik lah, duduk sama kita, bermasyarakat, dia tak kacau kita, ya, cari rezeki masing-masing kan, walaupun kepercayaan dia lain, tapi dia kafir ya. Zimmi ni kafir yang baik, berbeza dengan kafir harbin berperang, dia nak gaduh aja, nak mengacau orang, dia macam Israel lah, itu harbi ya, kafir harbi. Kita ni kafir zimmi yang banyak di Malaysia ni yang baik. Jadi 6 orang, ada satu lagi, tiba-tiba ada kafir zimmi seorang. Jadi maknanya kerana nak menyukupkan 7 orang ni boleh. Itu dia kata walaupun salah seorang daripadanya kafir zimmi, maka ia tiadalah memberi mudarat pada barang yang dikasatkan dia oleh orang yang lain, dan kemudian dibagikan dagingnya 7 bagian sama rata antara sekaliannya. Boleh. Lagi bagi orang yang berkorban tadi tidak menjejaskan, tetap diterima dan sah. Ya. Dalam 1 ekor tadi, ya. Satu. Apa pendapat Ibn Abbas mengenai binatang yang kurban? Ini Ibn Abbas berpendapat bahawa bagi mencapai sunat kurban adalah dipadakan dengan menumpahkan darah juga, walaupun daripada ayam atau itik. Artinya kita tengok, kita lihat
kena ada darah dia keluar, ya. Kalau sembelih tak ada darah keluar, biasa lah kan. Kalau ada sembelih tu keluar darah lah kan. Jadi kalau tak ada darah pun macam mana, sekurang-kurangnya darah yang mengalir tu dipotong, dia sembelih tu seperti darah ayam ke itik pun cukup lah. Dan kita sunat melihat darah tu mengalir, ya. Sunat kita melihat darah tu mengalir, ya. Jangan-jangan kita berkorban, kita duduk di rumah, kita pula pergi buat hal lain dan sebagainya. Datang tengok, raikan kan. Yalah, raikan, ya. Pengorbanan dia. Okey, syarat haiwan korban. Apakah syarat bagi binatang korban yang sah dijadikan korban itu? Syaratnya hendaklah binatang itu tidak mempunyai aib, cacat, cacat yang mengurangkan sesuatu yang dimakan daripadanya. Ini yang cacat yang dikatakan hendaklah sempurna, ya. Apa dia aib cacat yang mengurangkan? Dia yang mengurangkan sesuatu yang dimakan daripada binatang kurban, ya. Tiada bertelinga. Tengok datang-datang turun kerbau tak ada bertelinga, ya, lembu. Atau terpotong telinganya walaupun sedikit daripadanya. Satu, telinga. Terpotong ekornya, tuan-tuan, atau terpotong lidahnya. Ya, ini cacat, ya. Gila yang tiada dimakan rumput. Gila yang tiada makan rumput sehingga jadi kurus dan kering, korang jadi kurus dan korang dagingnya. Itu mana tak memadai, ya. Berkudis, binatang berkudis jika sedikit sekalipun kerana kerana binasa dagingnya. Daging binatang yang berkudis ni ialah orang kudis, sakit kan. Jadi dibinasa, bahasa dia kata binasa, tak elok lah, ya. Kita nak makan kan. Baru beranak kerana jahat dagingnya, baru beranak, ya, kerana binatang ni baru kalau baru beranak, dia kata daging ni jahat dagingnya, bahasa dia, ya. Sangat kurus, buta sebelah matanya dan butanya itu jata. buta kedua belah mata juga, baik sebelah ataupun dua belah. Nyata sakitnya, binatang sakit binatang sakit. Tak payah sembelih, ya. Cari yang sihat, ya. Cari yang sihat. Sangat tempang, kemudian sedang bunting mengandung. Ya, ini maknanya yang dimaksudkan mengurangkan sesuatu yang dimakan, ya. Aib yang dimaksudkan di sini, ya. Jadi apakah syarat bagi binatang kurban yang sah dijadikan kurban itu? Jadi kita tak mahu benda-benda ni ada. Tak mahu benda-benda ni ada. Kami di Ubudiyah tu pernah sekali dulu lah, tahun tu lah. Subuh-subuh macam ni kan, datang dah lori hantar lembu daripada mana tu kan. Bila turunnya lembu, ya Allah, kurus je. Kami kata, kurus. Itulah, ya. Jadi tak mahu, ya. Jadi itulah kita harap petugas-petugas, orang kata bahagian binatang yang kurban ni tu kan, nak membelinya tu kan, tengok betul-betul dan tanda. Ini tanda mana lembu-lembu yang nak dia, yang nak kita beli. Jangan cakap aja, main telefon aja. Pasal yang pakai telefon lah yang macam jadi macam tu. Orang berniaga tahu, dia orang tahu lah dia nak keluar binatang tu dari kandang dia aja, dapat duit kan. Kurus ke, tempang ke, buta ke, tak ada ekor ke, umpama katakan je. Kita mana sama-sama jaga, ya. Kerana yang berkorban ni mengharapkan pahala diterima Allah, ya. Di sana besok punya kita akan berada dengan binatang ni yang sihat, ya. Kita orang pun nak bagi orang makan dan sebagainya. Okey, ya. Lagi apa, tuan? Apakah namanya, ya? Kemudian dalam bab kasih, tuan, mengkasih, ya. Apa hukum mengkasih? Tahu mengkasih binatang yang digemuk tu, mengkabiri binatang, ya. Harus dikabirikan binatang yang dimakan pada ketika kecilnya. Kambing boleh, sebab kambing kita makan. Kucing tak boleh, sebab kita makan kucing. Ada orang makan kucing, ya, yang dimakan. Jadi masa kecilnya dikasihkan, yang gemuk tu kan, ya. Jadi
Kadang-kadang kita tak tahu tu kan, ialah orang dulu-dulu kan, ya. Orang dulu-dulu binatang-binatang macam kucing, binatang mainan kita suka nak gemuk-gemuk, dikasih. Tak boleh tu. Ya, sebab binatang tu bukan makanan. Kita tak boleh makan binatang kucing kan. Anjing ke, tak kisahlah, binatang yang tak boleh dimakan masa kecilnya haram dikasih. Binatang yang dimakan boleh, tapi biasanya itulah kambing ya, contoh tekan ya, yang dikasihkan ya, haram dikasihkan, dikabirikan binatang yang tiada dimakan masa kecilnya. Ya, itu ya. Niat ya, niat. Adakah disyaratkan berniat ketika berkorban? Wajib. Innamal a'malu biniat ya. Hukumnya berniat menjadi binatang itu adalah korban bagi orang yang berkorban pada ketika menyembelihnya. Ya, kalau mampu boleh, kalau yang mampu menyembelihnya, sembelihlah, kan lebih afdal kan. Tak boleh kita wakilkan orang ya, tukang sembelih. Bagaimana kedudukan niat itu jika ia berwakil kepada seorang untuk menyembelih? Wakil. Ya, lapaskan serah. Hendaklah ia berniat tatkala diberi kepada wakilnya binatang yang akan dikorbannya itu, atau ia berniat pada ketika sendiri atau sendirilah ya. Kalau mampu lebih baiklah kan. Itulah menyembelih ini pertama tenaga lah. Bagi orang kuat sikit lah megang pisau tu kan. Kalau tenaga tak ada korang tu kan, dia faham tu kan. Satu bila kita dah pegang pisau tu, dah tarik tu, kena mancur darah tu kan. Kadang-kadang ulu tempat yang kita pegang tu dia licin. Dia licin kan. Licin. Licin. Itu mata pisau tu berjalan ke lain. Saya pernah sekali. Saya tarik itu, tu mancur darah. Tu ulu pisau itu, ulu batang nibung ya. Dia licin ya. Jadi pisau tu dah lari gitu ya. Jadi ada tanggawan pegang tangan saya, tolong betul kan ya. Contohlah tekan ya. Jadi kita kalau korang tenaga, korang mahir, korang biasa, bagilah pada orang yang biasa menyembelih ya. Boleh ya. Okey ya. Adakah harus niat itu diserahkan kepada orang lain? Ya, harus bagi orang yang berkorban itu menyerahkan niat ya kepada orang Islam yang sudah mumayyiz. Mumayyiz ya. Jangan serah kepada orang kafir pula. Jangan serah kepada orang yang bukan Islam ya. Macam mana menyembelih orang perempuan? Ya, orang perempuan menyembelih ya. Kita lelaki banyak kita buat dah. Kau dah tak ada kita kan. Tapi di sini tak ada lah disebut dalam bab itu kan. Dalam bab menyembelih orang perempuan, orang lelaki kan. Tapi biasa kita lah menyembelih kan ya. Baik ya. Adakah wajib niat bagi binatang kurban yang telah ditentukan ta'yin dengan nazar? Yang bernazar tadi, kurban wajib tadi. Ketika dia menyembelih, dia dah berniat dah. 6 bulan dah dia berniat dah, 1 tahun dah dia berniat, aku nak menyembelih ini, nak jadi korban, dia dah berniat dah. Ketika dia menyembelih, wajib tak dia berniat lagi? Itu maksudnya. Jadi dia kata sini tak perlu ya, tak perlu berniat sebab dia dah niat lama dah. Tapi kalau dia niat elok juga kan. Tapi pada hukumnya sebab dia dah lama dah berniat kan, terus je lah. Contoh tu kan. Tapi kalau dia berniat biasalah tu kan. Berniatlah, itu lebih baik lah kan. Walaupun dia dah berniat setahun dulu kan. Itu dia kata, adakah wajib niat bagi binatang kurban yang telah ditentukan ta'yin dengan nazar? Ya, kurban wajib ya. Kurban wajib. Okey, bagaimana cara menyembelih kurban? Biasalah cara menyembelihnya adalah sama seperti menyembelih binatang yang lain lah ya. Okey. Sunat ketika menyembelih, dia kata tuan-tuan dalam kitab ni ya. Berapa perkara yang disunatkan pada waktu menyembelih kurban? Pada waktu menyembelih kurban itu disunatkan 5 perkara. Pertama, baca bismillahirrahmanirrahim. Ya, bismillah ya, mulakan nama Allah ya. Kemudian selawat kepada Nabi, Allahumma salli ala Muhammad sekurang-kurangnya. Kemudian binatang tu dibaringkan, dihadapkan ke kiblat, dan penyembelih juga menghadap kiblat. Binatang ada kiblat,
kita ngadap membelakang kiblat, tak mahu lah kan. Macam mana nak menyembelihnya kan? Kita kena sembelih bagian leher pula kan. Belakang pula. Jadi biasa binatang dia hadap kiblat, kita pun menghadap kiblat. Bertakbir sebelum membaca bismillah tadi dan sesudahnya 3 kali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya. Kemudian kita berdoa. Itulah dalam kitab ni dia letak 5 perkara lah sunat sebelum majlis ketika menyembelih, ya. Baca bismillah, selawat, binatang tu dibaringkan menghadap kiblat, kita menghadap kiblat, kemudian bertakbir sebelum baca bismillah tadi, kemudian berdoa minta Allah terima kurban kita, ya. Bagaimana cara bacaan disunatkan? Inilah bacaan dia lah, panjanglah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma hazihi minka wa ilaika fataqabbal minni innaka anta arhamur rahimin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu panjanglah, ya. Adakah sah dan halal sembelihan itu jika tidak disebut bismillah tadi? Ya. Mula-mula tadi bismillah kan? Ya, takbir, kemudian bismillah. Ya, kalau mana ni macam kita makan jugalah, tak ada sebut bismillah, tak ada baca doa, ya, samalah macam mana menyembelih betul kurban ni, kita tak baca bismillah. Jadi adakah sah dan halal sembelihan itu jika tidak disebut bismillah dengan nama Allah? Sah, ya, hukumnya sah. Itu mengambil tabarruk sajalah, ya. Sebab tiap pekerjaan itu hendaklah dimulai dengan nama Allah, ya. Okey, daging kurban. Ini bahasa daging kurban, ya. Ya. Kita tengok daging kurban. Berapa jenis kurban? Kurban berapa jenis dia kata, ya. Jenis kurban. Ada 2 jenis. Satu kurban wajib. Tiap kurban yang wajib itu adalah daripada nazar. Daripada kurban, daripada yang dinazarkan. Jadi wajib. Kemudian satu kurban sunat. Kita inilah sunat muakkadah ni, ya. Bagaimana kedudukan daging kurban wajib? Ni cerita kurban wajib tadi lah. Yang daripada nazar tadi, tuan-tuan, ya. Daging, kulit, tanduk, binatang kurban wajib itu, ya, hendaklah disedekahkan ke semuanya mentah-mentah. Kata kitab ni, ya. Dalam kitab ni hendak yang wajib tu sedekahkan mentah-mentah semuanya, dan adalah haram hukumnya bagi orang yang berkorban itu dan orang-orang tanggungannya yang diberi nafkah memakan daging kurban itu, kemudian memakan daging kurban wajib itu. Orang yang berkorban, isteri, anak-anak, semuanya yang di bawah nafkah dia, maka haram disentuh. Kurban wajib, kurban wajib. Tu dah tentu aja. Kadang-kadang kita tak tahu ni, ya. Tak apalah, yang selalu ni kita biasalah kurban sunat kan, tak ada masalah lah. Kalau adalah kawan dia, orang katakan kedengar orang nak kurban wajib, tu kan pastikan, ya. Maknanya daging-daging semuanya tu hendaklah disedekahkan ke semuanya mentah-mentah pada fakir miskin, dan adalah haram hukumnya bagi orang yang berkorban itu dan orang-orang tanggungannya yang diberinya nafkah memakan daging kurban wajib itu. Itu dah hukum, tuan-tuan. Apa hukumnya jika ia atau orang-orang tanggungannya diberinya nafkah termakan, mengatakan yang termakan daging wajib, daging kurban wajib tadi, wajib daging yang dimakan itu diganti, diberi pasal ganti. Kotong kilo diganti, dan gantinya itu hendaklah disedekahkan. Kurban wajib, kurban wajib, tuan. Okey, satu. Bagaimana kedudukan daging kurban sunat pula? Yang kita hari ni, tuan, ya. Ada beberapa cara pembagian, tuan-tuan, di sini. Daging, pengagihan daging kurban sunat. Yang pertama dia kata, syariat yang pertama, wajib disedekahkan kepada fakir miskin sebahagian daripada daging itu dalam keadaan mentah. Satu. Dan yang keduanya, sunat bagi orang yang berkurban itu memakan sedikit daripada daging kurban itu. Dan lebihnya itu
terserahlah kepadanya sama ada untuk disedekahkan atau dimakannya atau dijadikan jamuan. Itu cara pertama. Ya, cara pertama dalam kitab ni ya. Satu, disedekahkan semuanya, disedekahkan dalam keadaan mentah-mentah. Wajib disedekahkan kepada fakir miskin sebahagian dia kata ya. Kemudian yang keduanya dia diambil untuk dia, dan yang ketiganya kalau ada lebih terserah pada dia nak sedekahkan, nak makankan dan sebagainya. Baik, kurban, daging kurban ni tuan, yang sunat ni wajib sampai atas sedekah kepada orang-orang fakir miskin. Kalau daging sunat, daging ni tak sampai, maknanya kepada fakir miskin tidak sah kata ulama kita kurban kita. Ya, kena sampai sedekah. Kalau fakir miskin ni sedekah kan. Kalau orang yang bukan fakir miskin dipanggil hadiah. Ya, hadiah. Hadiah. Macam kita ni petugas-petugas, kita termasuk dalam hadiah lah. Kita bukan orang miskin kan. Mana adalah katakan kaya tidaklah kan, kita sama-sama ni. Orang kata cukup lah tu kan. Jadi tidaklah sampai kepada fakir miskin. Jadi kita ni tidaklah atas nama hadiah. Ya. Jadi fakir miskin sedekah ya. Baik. Adakah memadai jika sedekah yang wajib itu diberikan kepada seorang miskin? Dalam kampung kita ni seorang je fakir miskin. Bendanya pun sikit je. Walaupun setengah kati dia kata sini ya. Tak ada orang lain dah. Semua orang berada semua. Berada lah. Bukan kaya lah. Kira orang berada lah. Ya. Orang kata. Dia kata daging kurban sunat yang wajib disedekahkan. Daging kurban sunat itu wajib disedekahkan. Apa ayat dia? Wajib tu mesti sampai kepada fakir miskin. Mesti sampai daging itu disedekahkan kepada fakir miskin. Ayatnya daging kurban sunat yang wajib disedekahkan. Tu setengah ulama mengatakan kalau daging itu tak sampai kepada, tidak disedekahkan, tak sampai kepada fakir miskin, maka kurbannya tidak diterima, tak sah. Ya. Adalah memadai jika disedekahkan kepada seorang miskin juga, dan kadarnya walaupun sedikit seperti setengah kati. Ya, tu kalau tak ada orang dah yang orang lain bagi miskin seorang, dia seorang aja di kampung ni 20 ni kan, boleh bagi dia. Ya. Apa hukumnya jika ia tidak mengeluarkan sedekah daripada daging itu? Wajib ia memberi daging lain dengan harganya, dan daging itu dah disedekah. Wajib sampai. Daging itu wajib sampai kepada disedekahkan kepada fakir miskin. Okey ya, terangkan cara yang afdal bagi pembagian daging kurban. Inilah cara yang sunnah Rasulullah betul-betul tuan-tuan ya. Dia kata ya, satu, disedekahkan kepada fakir miskin kesemuanya kecuali sedikit sahaja kadar sesuap diambil untuk mengambil barakah. Tu kata ustaz tu, satu ustaz tu dia kata ibaratkan daging tu letak tapak tangan, mana yang ada. Itulah ya, yang lain tu semua sedekahkan. Ya, itu yang afdal ya untuk fakir miskin. Baik, yang kita selalu ni ya, yang kita buat selalu ni dah ya. Kalau tidak cara pertama tadi, maka hendaklah daging itu dibagi 3. Ini cara kita yang selalulah. 1/3 disedekahkan fakir miskin. Ya, kita selalu buatkan. Dan 1/3 dihadiahkan kepada yang bukan fakir miskin. Dihadiahkan kepada yang bukan fakir miskin. Dan yang ketiga untuk dimakan. Itu yang cara selalu kita buatlah. Ya. Ya, sekian ya. Haruskah daging kurban diberi kepada orang kafir? Orang kafir harus ke? Tidak harus diberi sesuatu daripada daging kurban itu kepada orang kafir, sama ada yang memberi itu orang yang berkorban atau fakir miskin tadi yang diberi sedekah daging tadi, atau orang kaya ya, orang yang bukan fakir miskin tadi diberi hadiah, sama ada diri dia atau orang fakir miskin, ataupun jangan beri hadiah yang sedekah kepada fakir miskin, ataupun hadiah kepada orang yang bukan fakir miskin. Jangan sekali-kali sampai kepada orang kafir. Jangan sekali-kali sampai kepada orang kafir. Dia kata ya.
Jadi dia kata tidak harus. Tu dia. Okey, lagi apa tuan? Apa hukumnya jika orang yang berkorban itu menjual daging, bulu dan kulit kurban? Dijualnya pula, ya. Dah kurban tu bagi tahu, katakan daging tanduk ke kulit ke apa ke, jangan buang-buang tu. Letak setempat, aku nak jual kata dia. Aku nak jual kata yang berkorban ni kan. Dia nak jual apa? Daging, bulunya dan sebagainya, kulit, tanduk dan sebagainya, giabok dan sebagainya. Jangan. Apa hukumnya? Haram. Walaupun dia korban sunat. Ya. Ini orang yang berkorbannya. Ini kadang-kadang orang ada dapat sikit, pakai miskin yang dia 2 peher sepanjang tu dia bawa balik rumah dia. Apa ni? Orang berkorban. Mana dapat barakah dah? Ya. Apa hukumnya jika orang miskin yang diberi sedekah daging kurban itu menjual daging? Ini orang miskin, dijual je daging. Dia miskin ya, maksudnya Abbas faham tadi kan. Jadi dia kata boleh, ya harus dia jual. Caranya begini tuan, sebab apa dia boleh? Katakan 2 kilo kita bagi kat dia nak masak, dia tak ada garam, dia tak ada bawang, tak ada minyak, tak ada ala-ala nak masak. 1 kilo, maka sekilo tu dijualnya. Itu yang dimasukkan harus bagi dia sebahagian daripada daging itu untuk mendapatkan alat-alat masak lah, ya. Tu bagi orang fakir miskin, ya. Tu dia kata harus. Apa hukumnya memberi daging kurban itu sebagai upah kepada penyembelih, tuan? Ini upah. Upah. Apa upah? Tok Imam kata apa boleh, tak kisahlah Tok Haji, apa katakan. Jangan, haram hukumnya. Perkataan upah tu haram. Ya, hendaklah digunakan, dia kata, tetapi kalau daging itu diberi sebagai sedekah, dia kata, maka hukumnya adalah harus. Walaupun dia orang kaya, walaupun dia orang bukan fakir miskin. Pasal hadiah tadi, sebab orang yang bukan fakir miskin ni tak boleh dah sedekah kan, hadiah kan. Tapi dalam bab penyembelihan, tak bab penyembelihan adalah dia digunakan dengan sedekah. Jangan digunakan upah. Jadi dalam kitab ni siapa yang menggunakan perkataan upah, haram hukumnya. Apa hukumnya berkorban bagi orang yang hidup? Korban ni memang orang hidup lah, takkan orang mati kan, ya, orang hidup. Tiada sah diperbuat korban bagi orang yang hidup melainkan dengan izinnya, tetapi harus bagi bapa atau nenek membuat korban dengan hartanya sendiri bagi anak-anak cucunya. Apa yang maksud kat sini tuan? Kita berkorban, orang yang hidup, adalah kita ada sekarang 800 kan, ya, satu panggung kan, satu bahagian kan, ada satu panggung lagi kosong kan, umpama kan satu binatang, maka dia teringat ada kawan dia di Kedah sana ataupun di Johor, Kelantan, dimasukkan nama dia, Ahmad bin Ismail, contoh tu kan, terus dimasukkan, hidup, dia hidup lagi, tak kisah siapa kan, maka dengan tanpa izin dia tu, maka tak sah dia punya korban. Dia pun dia kata tiada sah diperbuat korban bagi orang yang hidup melainkan dengan izin. Naklah minta izin, telefon. Aku nak korban, ada duit lebih ni untuk engkau, boleh ke? Okeylah kata. Boleh. Kalau tak dapat dihubungi terus masuk aja, tengok nama dia. Kamu korban aku, kata dah. Tak bagi tahu pun. Tengok nama aku. Bagi tahu lah tu. Macam tu kan. Jadi tengok dia ada nama dia, umpama dari korbankan dengan tanpa izin, maka ketika itu maka tidak sah, tidak diterima korbannya. Ini maksudnya orang yang hidup, ya. Tetapi harus bagi bapa, nenek membuat korban dengan hartanya sendiri bagi anak-anak dan cucu-cucunya. Tak payah bagi tahulah. Taruh je lah, ya. Anak-anak kita, cucu-cucu kita kan, masuk je lah, ya. Okey, yang akhir sekali. Apa hukumnya berkorban bagi orang mati? Orang mati boleh korban? Banyak orang tanya. Tapi orang mati, tahu saya, kalau upah haji boleh lah. Kalau upah haji boleh lah. Ya lah, Rasulullah pun suruh, takkan boleh, kata Rasulullah. Dia kata Rasulullah kan, dia mengadu sahabat masa hidup dulu tak dan
dia nak hajat, dia nak pergi haji, tiba-tiba dia meninggal, boleh tak kita buat badal haji ya Rasulullah? Boleh, kata Rasulullah. Itu yang banyak orang buat haji ni, ya. Tak apalah, ya. Ini bab mati. Apa hukumnya berkorban bagi orang yang mati, orang yang meninggal? Tiada sah diperbuat korban bagi orang yang mati atau orang meninggal jika tiada ia berwasiat. Kalau tidak ada wasiat, jangan untuk diperbuat demikian. Ya, boleh, tapi dengan syarat ada berwasiat. Dia boleh lembu, katakan, kalau dia mengadulah ke anak dia dalam, katakan, bukan 3 bulan sebelum dia meninggal, aku ni tak apa sihat, kamu tengoklah lembu aku ni, kata dia, kalau aku tak ada besok, kamu sembelihlah, buatlah aku korban untuk aku, kata dia. Contohkan wasiat kan. Jadi masa itu bolehlah, ada keizinan ataupun ada wasiat. Ini orang korban untuk orang mati, ya. Kalau tak ada wasiat, sembelihlah boleh lah, tapi tak sampailah dia punya, orang kata jadi masukkan sah dia tu, ya. Itu berkenaan dengan korban bagi orang yang mati. Tiada sah diperbuat, ya, korban bagi orang yang mati jika tiada ia berwasiat untuk diperbuat sedemikian. Wallahu a'lam. Itulah sedikit sebanyak tuan-tuan pagi ini saya bacakan, ya, sama-sama kita mengembalikan perkara-perkara yang ada kaitan dengan korban yang kita buat setiap tahun ini. Mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna.